Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke Expo Selangkah 7 ITM 2022. Dalam tempoh 20 minit ini, saya akan memberikan beberapa maklumat penting berkaitan dengan Fakulti Pengajian Maklumat. Antaranya adalah berkaitan dengan latar belakang serta sejarah Fakulti Pengajian Maklumat, pencapaian dan kejayaan sepanjang penubuhan fakulti ini, aktiviti-aktiviti yang melibatkan pensyarah dan juga pelajar sama ada di peringkat kebangsaan maupun peringkat antarabangsa. Begitu juga dengan prominent alumni yang banyak menyumbang dan sangat signifikan kepada pembangunan pengurusan maklumat khususnya di peringkat nasional. Secara dasarnya, penubuhan fakulti ini adalah dimulakan pada tahun 1968 di mana pada asalnya fakulti ini adalah Fakulti Library Science ataupun Sains Perpustakaan. Ya. Manakala perubahan banyak berlaku dalam tempoh beberapa dekad dan pada tahun 2005 hingga sekarang, fakulti ini dikenali sebagai Fakulti Pengurusan Maklumat. Ini berlaku akibat daripada ledakan maklumat, perkembangan teknologi yang begitu pesat, begitu juga tuntutan industri berkaitan dengan pengurusan maklumat dan juga trend perubahan yang berlaku di peringkat antarabangsa ataupun global. Dan sehingga sekarang, Fakulti Pengurusan Maklumat masih kekal relevan dan sangat signifikan kerana ia menyumbang kepada pembangunan maklumat dan juga knowledge society sama ada di peringkat nasional maupun peringkat antarabangsa. Dari segi struktur organisasi, Fakulti Pengurusan Maklumat didokong oleh Profesor Dr. T.S. Muhammad Norman Masrid selaku dekan dan juga dibantu oleh tiga orang timbalan dekan iaitu timbalan dekan akademi, timbalan dekan hal ehwal pelajar dan juga timbalan dekan bahagian penyelidikan, timbalan dekan penyelidikan dan jaringan industri. Ini adalah faktor utama kepada perkembangan juga pembangunan fakulti ini hingga kekal hari ini di mana ia didukung oleh 100 orang staf di mana 79 adalah di kalangan pensyarah ataupun kakitangan akademik manakala 21 adalah pentadbir akademik. Ya. Daripada 79 pensyarah di fakulti ini, 38 dan mungkin lebih kerana ada antaranya sedang mengikuti dan sedang melanjutkan pengajian di peringkat PhD, insyaAllah akan menamat pengajian dalam masa terdekat. Mungkin lebih daripada 40 orang memiliki lulusan PhD, manakala 41 orang memiliki lulusan Master. Pelajar kita adalah antara entiti penting ataupun komuniti penting dalam pembangunan ataupun di dalam struktur fakulti ini, di mana ianya daripada di peringkat undergraduate, postgraduate di mana majoriti ataupun kebanyakan pelajar fakulti ini adalah terdiri daripada pelajar di peringkat ijazah sarjana muda iaitu seramai 2,023 orang. Manakala di peringkat postgraduate ataupun pasca sarjana di mana 278 adalah di kalangan pelajar tempatan ataupun daripada pelajar Malaysia. Manakala seramai 28 orang adalah pelajar antarabangsa. Manakala secara keseluruhan, pelajar di fakulti ini ada seramai 2,329 orang. Apakah program akademik ditawarkan di fakulti ini? Tentu calon-calon ataupun ibu bapa di luar sana ingin mengetahui apakah hebat ataupun apakah fakulti ini boleh menyumbang kepada keperluan guna tenaga pada masa akan datang. Kalau kita lihat di sini, program akademik ditawarkan adalah peringkat diploma. Kita mempunyai dua program diploma. Diploma Pengurusan Maklumat, Diploma Informatik Perpustakaan. Manakala di peringkat ijazah sarjana muda, kita menawarkan program ijazah sarjana muda sains maklumat, kemudian pengurusan perpustakaan, pengurusan sistem maklumat, pengurusan rekod dan pengurusan kandungan maklumat. Pun begitu, kita juga menawarkan program di peringkat pasca siswaza di mana ia meliputi program sarjana pengurusan maklumat, sarjana sains perpustakaan, sarjana pengurusan pengetahuan, sarjana pengurusan rekod, sarjana sains pengurusan sistem maklumat, Dr. Falsafah,
Perusahaan maklumat. Apakah syarat-syarat kemasukan? Ini calon-calon perlu ambil perhatian dan mengambil kira kepada syarat-syarat yang saya nyatakan di sini, kerana kemungkinan besar anda merupakan calon ataupun orang yang berpotensi untuk menyertai ataupun untuk belajar di fakulti kami. Iaitu untuk peringkat diploma seperti saya nyatakan sebentar tadi, iaitu menawarkan dua program utama, iaitu Diploma in Information Management dan keduanya adalah Diploma in Library Informatics ataupun menggunakan kod UITM IM110 dan IM144. Kelayakan untuk memohon ataupun calon-calon bagi program diploma ini, mereka perlulah iaitu pas SPM with 3 credit, iaitu perlu lulus dengan kredit, pakai kredit termasuk bahasa Malaysia dan juga perlu lulus sejarah. Ini adalah syarat umum ataupun syarat general requirement. Ya. Manakala untuk syarat lain, iaitu untuk pemegang SPM, perlu memenuhi kepada general requirement yang saya nyatakan tadi, kredit dalam bahasa Inggeris dan juga perlu lulus bahasa dalam mata pelajaran matematik. Ya. Untuk pre-diploma UITM, mereka juga mempunyai syarat-syarat lain. Itu bergantung kepada kelulusan mereka. Sekiranya mereka layak, mereka boleh ataupun layak untuk memohon diploma yang kami tawarkan. Manakala untuk peringkat APEL, yang ini adalah untuk mereka yang mempunyai pengalaman, iaitu sekurang-kurangnya 5 tahun. Ya. Saya rasa untuk calon-calon yang baru lepas dapat keputusan SPM ataupun STPM ataupun STM dan sebagainya, mereka perlulah mengambil kira syarat-syarat di atas bukan di bawah. Ya. Okey, dari segi penawaran lokasi program ini, di mana kalau kita lihat di sini, program diploma pengurusan maklumat ditawarkan di semua cawangan kecuali di Puncak Perdana. Manakala diploma dalam library informatik cuma ditawarkan di kampus Merbok, itu di Kedah. Ya. Berhati-hati apabila membuat permohonan kerana ada setengah program tidak ditawarkan di setengah kampus cawangan. Bagaimana pula dengan ijazah sarjana muda? Kalau kita lihat di sini, ijazah sarjana muda Sains Maklumat dan Kepujian menawarkan 4 program utama seperti saya nyatakan tadi dengan UITM kod IM244, IM245, IM246 dan IM249. Ya. Manakala dari segi syarat kemasukan, perlu memenuhi keperluan kepada keperluan umum universiti yang seperti nyatakan di sini. Ya. Mungkin nanti apabila calon-calon ingin mengetahui secara jelas ataupun lengkap detail maklumat, mereka boleh menghubungi ataupun calon-calon boleh menghubungi terus ketua pusat pengajian masing-masing. Ya. Okey, begitu juga dengan untuk penawaran bagi program ijazah sarjana muda ini, perlu melihat kepada keperluan umum dan juga mungkin ada kelayakan-kelayakan lain boleh diterima masuk untuk menyertai atau memohon program di peringkat ijazah sarjana muda ini. Antaranya diploma UITM, diploma UITM tetapi bukan dalam fakulti pengurusan maklumat, mungkin ada fakulti lain dan juga diploma daripada mana-mana institusi pengajian tinggi. Ya. Begitu juga dengan asasi ataupun foundation program juga boleh menyertai ataupun boleh memohon mana-mana program yang berkaitan. Begitu juga dengan STPM. Di samping itu juga, kita juga menerima ataupun mengalung-alungkan permohonan daripada calon yang berkelayakan daripada UITM Law Foundation ataupun asas undang-undang. Ya. Begitu juga dengan STAM dan juga APEL. APEL seperti saya nyatakan tadi, ianya sesuai ataupun ianya lebih diutamakan kepada mereka mempunyai pengalaman bekerja. Manakala dari segi kampus cawangan yang menawarkan ataupun kampus-kampus lokasi yang menawarkan
program ini, kalau kita lihat di sini, untuk program RM244 ditawarkan di kampus Puncak Perdana, di kampus Merbok, Kedah dan juga Rembah, Negeri Sembilan. Manakala untuk program RM245 ditawarkan di kampus Puncak Perdana, begitu juga dengan kampus Macang, Kelantan. Untuk program 246, kampus yang menawarkan program ini ataupun sekiranya anda ingin menyertai program ini, anda mungkin diletakkan di kampus Puncak Perdana ataupun di Segamat, Johor. Manakala untuk program RM249 cuma ditawarkan di kampus Puncak Perdana. Lokasi kampus saya nyatakan sebentar tadi berada di Shah Alam, kampus Puncak Perdana secara spesifiknya, Merbok di Kedah, Samarahan, Sarawak, Segamat, Johor, Rembau, Negeri Sembilan dan juga Macam, Kelantan. Okey, biasanya pelajar ataupun calon-calon apabila mereka ingin menyertai ataupun memohon mana-mana program di dalam sesebuah sebuah fakulti, mereka banyak mengira tentang facilities, kemudahan dan juga perkara-perkara asas yang membantu kepada pembangunan pembelajaran mereka, ya, pengejaran dan pembelajaran mereka, PNP, ya. Kalau kita lihat di sini, fakulti kami menyediakan facilities yang moden dan terkini, antaranya smart classroom, research and lab work, experimental library, children library, seminar hall room, cataloging lab, preservation lab, oral lab. Begitu juga dengan saya katakan tadi, dia sebenarnya untuk kemudahan-kemudahan ini banyak membantu sebab kami ingin melahirkan pelajar yang berkualiti dan memenuhi kepada keperluan industri. Ini adalah gambar-gambar, kalau kita lihat sini, ini antara facilities ataupun kemudahan-kemudahan yang kami sediakan kepada pelajar-pelajar. Dan harus diingat bahawa sebenarnya semua kemudahan ini adalah sangat kondusif dan juga adalah pada tahap yang berkualiti tinggi, ya, di mana diletakkan dengan internet yang laju dan sebagainya. Baiklah, untuk pencapaian dan kejayaan, memang tidak dinafikan sepanjang penubuhan fakulti ini kita meraih mencapai banyak kejayaan sama ada peringkat dalam negara, peringkat UiTM maupun peringkat antarabangsa. Antaranya kalau kita lihat di sini dari segi pencapaian di dalam UiTM sendiri, fakulti ini adalah antara top 10, iaitu daripada pencapaian tahun 2021, fakulti ini mencapai 5 bintang iaitu 82%, ya, pencapaian segi pencapaian performance indicator, ya, mengikut fakulti dan juga mengikut kampus, ya. Baiklah, kalau dari segi antarabangsa juga, kalau kita lihat di sini, memang tidak dinafikan untuk subjek library and information management, dari segi employee reputation, kita antara yang tertinggi di dunia, iaitu mengatasi top universiti dalam bidang, iaitu seperti Universiti Sheffield, UM juga, ya, berada di bawah UiTM. Dengan kata lain, sebenarnya dari segi employer reputation, kita mempunyai tahap yang sangat membanggakan ataupun sangat tinggi, ya, di mana kita telah melahirkan graduan yang berkualiti dan memenuhi kepada keperluan industri, di mana dari segi skill, dari segi pengetahuan, dari segi kompetensi, dari segi pengalaman, saya rasa UiTM tidak punya masalah, fakulti ini tidak punya masalah untuk melahirkan pelajar-pelajar yang boleh membawa nama mereka untuk sama ada bekerja dan sebagainya. Manakala pada tahun lepas, bidang ini juga mempunyai citation score yang agak tinggi, iaitu antara yang top 3, ya, pada tahun 2022 mengikut subjek ranking, ya. Dari segi akreditasi keahlian, ini sangat membantu kepada pelajar dan juga pesara kita, di mana sekiranya kita menyertai ataupun mendapat akreditasi, kita mempunyai banyak peluang dan juga kita mempunyai banyak ruang untuk berkolaborasi dengan universiti-universiti terkemuka di peringkat antarabangsa, di mana contohnya dalam iSchool, keahliannya
membolehkan pelajar dan juga pensyarah untuk bertukar-tukar aktiviti, program dan sebagainya. Ya. Begitu juga untuk program 245 telah mendapat akreditasi dari MBOT. Ini membolehkan mereka mempunyai peluang kerja yang cerah. Ya. Dari, kerana program tersebut telah diiktiraf oleh Lembaga Teknologi Malaysia. Begitu juga dengan kalau kita lihat antara pencapaian yang lain adalah di mana gerakan aktiviti yang aktif menyebabkan ramai pelajar kita terlibat dari segi outbound dan inbound di mana pertukaran pensyarah, pertukaran pelajar sama ada di peringkat dalam negara maupun di peringkat luar negara. Begitu juga dengan program pengantarabangsa pelajar di mana ada program-program seperti internship. Ini antara contoh pelajar yang telah menyertai program internship di Jepun di mana beliau mempunyai scholarship ya, selepas melalui beberapa tapisan. Ya. Dari segi kolaborasi, kita mempunyai kolaborasi sama ada dalam negara maupun luar negara, begitu juga dengan organisasi-organisasi yang terkemuka di dalam negara. Ya. Kalau kita lihat di sini, sememangnya peranan industri dan juga peranan universiti luar negara banyak membantu kepada visibility universiti atau fakulti ini. Begitu juga kebanyakan pelajar apabila mereka menyertai program-program yang dianjurkan oleh institusi ini, mereka banyak punya pengalaman dan banyak input-input baru yang diperoleh daripada ceramah ataupun aktiviti-aktiviti yang mereka laksanakan. Ini merupakan antara kita menjalinkan kolaborasi dan juga kita banyak mendapat pengalaman ataupun pengetahuan-pengetahuan baru daripada pihak-pihak industri seperti yang saya nyatakan di sini. Ya. Ini saya rasa tidak tidak mustahil ya, sebab kita inginkan pelajar kita berada bersama dengan industri dan juga melihat kepada keadaan semasa, keperluan industri semasa. Selepas calon-calon menyertai program ini, sama ada program peringkat diploma ataupun peringkat ijazah sarjana, mereka ingin, apakah peluang kerjaya mereka? Mereka ingin bekerja sebagai apa? Ya, ini antara jawatan-jawatan yang mungkin mereka akan ceburi ya, antaranya pustakawan, pengurus maklumat, chief information officer, strategic information specialist, chief knowledge officer, pegawai arkib, pegawai dokumen, pegawai record, data management analyst, documentation specialist, web analytics manager, information designer, pegawai kandungan maklumat, web archivist dan sebagainya. Sebenarnya banyak lagi jawatan-jawatan yang boleh diperoleh sekiranya calon-calon ataupun pelajar menamatkan pengajian di fakulti ini. Ini antara aktiviti pensyarah dan pelajar sama ada peringkat dalam negara maupun luar negara. Ini antaranya iaitu program student exchange yang melibatkan pelajar dan juga pensyarah. Begitu juga dengan visual short program dan juga sama program, begitu juga melibatkan pensyarah dan juga pelajar. International webinar di mana pelajar juga ataupun pensyarah juga dapat didedahkan dengan perkara-perkara luar negara yang memungkinkan mereka memperolehi maklumat ataupun ilmu baru. Ya. Ini juga sama program juga, pelajar kita terlibat, juga pensyarah juga terlibat. Exchange Academic Visit juga antara aktiviti yang telah kita lakukan dan juga melibatkan pelajar di mana pelajar sekiranya boleh berpotensi untuk didedahkan dengan program ini, mereka boleh memohon dan kita akan menilai sama ada mereka layak atau tidak untuk menyertai program ini. Pencapaian pelajar atau kualiti pelajar banyak didukung oleh kualiti pensyarah itu sendiri. Di mana kalau kita lihat pensyarah di fakulti ini menerima berbagai-bagai anugerah antaranya seperti penerimaan geran, dilantik sebagai pakar rujuk dan sebagainya. Ini menyebabkan, ini membuktikan bahawa
Fakulti ini sangat relevan, sangat signifikan kepada industri sama ada dalam negara maupun luar negara. Ya, begitu juga dengan MOU yang kita telah tandatangani sama ada di peringkat dalam negara maupun luar negara. Ini juga banyak membantu dari segi PNP, pengajaran dan pembelajaran kepada pelajar kita. Ya. Industrial engagement juga antara aktiviti yang kita tekankan iaitu di kalangan pensyarah. Dan secara tak langsung, apabila berlakunya industri engagement di antara pensyarah dengan universiti luar, contohnya ia membawa juga kepada pelajar-pelajar di mana kita akan membawa sama pelajar-pelajar untuk menyertai program-program ataupun aktiviti-aktiviti yang kita anjurkan. Begitu juga ini antara yang antara lain. Ya. Ini juga. Ini melibatkan aktiviti peringkat antarabangsa di mana kita menjemput tokoh-tokoh ataupun pakar-pakar rujuk ya dalam bidang pengurusan maklumat ini, tokoh-tokoh yang memang hebat dan terkenal di peringkat antarabangsa kepada pelajar-pelajar kita. Ya. Siapakah tokoh-tokoh alumni yang saya nyatakan tadi itu mempunyai sangat signifikan dan mempunyai orang yang mempunyai berkepentingan dia di peringkat nasional dan juga antarabangsa. Ini antaranya, ini antara alumni yang saya nyatakan adalah ini cuma mungkin 1% ataupun mungkin 0.5% saja daripada tokoh ataupun alumni yang terkenal yang menyumbang kepada pembangunan negara dari segi pengurusan maklumat ini. Ya. Ini antaranya. Ya. Saya rasa sekiranya calon-calon menepati syarat-syarat yang telah ditetapkan universiti dan juga fakulti, saya percaya anda juga mempunyai mungkin sebahagian daripada alumni yang hebat di fakulti ini. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari laman web Fakulti Pengurusan Maklumat dan juga mungkin boleh scan QR code di sini. Saya rasa itu sahaja, bentangan sahaja dan juga maklumat, sedikit maklumat berkaitan dengan Fakulti Pengurusan Maklumat. Saya mengharapkan anda menyertai kami dan mungkin anda sebahagian daripada alumni dan juga merupakan sebahagian daripada mungkin menjadi tokoh alumni Fakulti Pengurusan Maklumat satu masa nanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.